Sopa, map. Mentah padun kam hiban seng hima pa ngam sesok. Tasa kepala kerana baca cerita. Sopa ngak pa pikmat kendak. Oke, jam komite. Tapi kepala. Kania profet jadi kecing aiman cepa. Namar ukun sapo ya dukan nyeput. Baca cerita kepala. Step ini pilihan yang dia lakukan ngetek dia semasa baca apa kita dulu ini. Sopa yang ini loh. Tasa map kepala. Ini baru kita kejomata. Mengalai patah di ujung kuat. Akan boy berkata. Map kepala. Akan boy berkata. Kawan jahat dukan ni. Kalau ujung kuat. Sumpah maaf sekepala. Kita baru dikecing. Aiman kecing bakla. Cuma. Sopa, map. Mentah padun kam hiban seng hima pa ngam sesok. Tasa kepala kerana baca cerita. Sopa ngak pa pikmat kendak. Anak misngap ndalak hiti sibit. Saya senang saya kerau kanok. Senang. Kenapa ada nangai kepala. Pangal Aiman pelan dia lakukan. Mak mai, bapa, kalau ayat berkelah, ngasih lah iki jing seneng juga pay. Pengalaman mak kini jing di besniu. Lepas mak nak mai pa, wana kular, wana ni sikmat. Yang kierno di kini jing di besniu. Sisa mai pa, nak kular. Macam apa? Mentah, saya perasan. Jadi mesti tu pengen nak kacau macam ni. Dulu mentah, jadi mesti ramno. Ya cing senang tingkau jadi kami pakai. Kira semua pun. Terus ngap kun ya kain kebangi senang mengikik baik bapak. Terlihat anak akan betul bapak. Mau. Apa? Oh pun. Tu mai, Ini belum nak minta kan? Saya perasan saya nanti pakai. tu mai. Mau. Oke. Mentang kami. Jadi kun ngem desu bangen ya sok dudi ko makpo jeni bisa. Di mensa ngitang subak lang ay sok dudi. Kun ta tundak tin. Ngapan senang ha. Di tanda ketim kita kecil senang macam ni pagi. Bagi kulo tu ya kata kali tiga pada